Presiden Health International Corporation, Datuk Dr. Paul Chan mensasarkan pengambilan pertama Kolej Pengurusan Automotif mampu mencecah 300 pelajar. Katanya ia adalah sebahagian rancangan pengembangan syarikat untuk menawarkan kursus dalam bidang teknikal dan vokasional. We already have existing lecturers and expertise, and of course definitely as we build up and face in more courses, will if we do not have, we have to import them from overseas. Tambah Paul, kolej ini menawarkan pengajian yang komprehensif merangkumi aspek teknikal kejuruteraan, pengurusan, pemasaran dan keusahawanan. Kolej ini juga tambahnya akan bekerjasama dengan institusi dalam dan luar negara bagi menyediakan pengalaman pengajian yang menyeluruh kepada pelajar. Ia juga dijangka menawarkan pengajian peringkat sijil hingga sarjana. Beliau juga memanjangkakan majlis graduasi pertama kolej berkenaan bakal diadakan pada 2012.